Dan saya turut bersama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Zahid mengucapkan syabas dan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana membentangkan satu bajet yang komprehensif. Dibentangkan dalam tempoh hampir 2 jam 45 minit. Dan merangkumi saya kira menyentuh semua lapisan dan segmen. Tak kira lah sama ada perniagaan, individu, tua, muda, tak kira lelaki, wanita, semua disentuh. Dan saya kira inilah konsep apa yang dikatakan konsep Malaysia Madani yang nak diketengahkan oleh beliau. Dan ini sesuai juga dengan konsep ekonomi madani, iaitu yang berteraskan kepada dua perkara, iaitu menstruktur semula ekonomi kita dan juga sebagai untuk menjadikan Malaysia sebagai peneraju sekali lagi kepada negara di rantau Asia ini. Dan yang kedua ialah untuk menyentuh kesejahteraan rakyat. Dan kalau kita melihat keseluruhan konteks yang kita tengok tadi, itulah yang dicorakkan, satu dalam sudut ekonomi dan juga menyentuh kesejahteraan rakyat. Macam mana kita nak sustain ekonomi kita? Macam mana kita nak sustain kedudukan kewangan negara kita? Melihat pada penstrukturan subsidi dan sebagainya. Ini adalah sebahagian daripada fokus, termasuklah bagaimana kita nak menambah pendapatan negara kita dan menambah baik tata kelola dan seluruh keseluruhannya, memastikan pencapaian jentera kerajaan yang lebih baik dari segi mutu perkhidmatan kita, pencapaian kita pada rakyat. Dan dalam konteks kementerian kami, dinyatakan tadi bahawa kita adalah salah satu penyumbang kepada ekonomi negara kita, iaitu dari segi ekspor sehingga Julai tahun ini kita menyumbang lebih kurang kepada ekspor lebih 70 bilion ringgit seperti mana diumumkan tadi, iaitu lebih kurang 11%. Dan kalau kita ambil sehingga bulan Julai, yang tu diambil sehingga Jun yang diucapkan tadi, sehingga Julai kita sudah pun menyumbang sehingga 90 bilion ringgit. Dan maknanya sektor peladangan dan komoditi memainkan peranan amat penting. Sebab itu fokus yang dikatakan tadi, salah satunya ialah cabaran kita bagaimana kita nak tangani serangan ke atas komoditi kita, khususnya sawit. Dan juga komoditi kita diperkenalkan EUDR yang menyekat ataupun memberi sekatan pada penjualan produk kita di rantau Eropah. Dan sebab itu diperuntukkan 70 million ringgit untuk kita pastikan usaha untuk kita dapat tangani segala serangan ke atas produk-produk kita di luar negara supaya kita boleh meneruskan untuk meningkatkan jualan, hasilan jualan sawit kita khususnya. Dan juga sawit merupakan penyumbang terbesar. Sebab itu penanaman semula kepada pekebun kecil yang bukan yang berpersendirian, yang bukan di bawah Felda, Felka dan sebagainya, juga diberi insentif untuk penanaman semula. Dan semua peruntukan ini adalah untuk memastikan kita dapat menghasilkan produk-produk sawit berterusan. Sebab kalau tidak, pokok-pokok sawit yang tua tidak akan dapat menghasilkan produk ataupun hasilan yang baik untuk negara kita. Begitu juga untuk bidang getah. Sudah pasti saya kira pekebun kecil getah akan suka, walaupun ramai yang minta lebih daripada RM3, tapi akhirnya daripada RM2.07 dapat dinaikkan pada RM3. Bersyukurlah untuk itu dulu. Dan kita akan meneruskan disebabkan kita sedar dalam usaha kerajaan untuk melaksanakan, kita juga sedar bahawa kita ada kekangan dari segi peruntukan kewangan. Jadi dengan kekangan itu kita membahagikan semua, boleh katakan dapat dirasai oleh semua lapisan masyarakat, termasuklah yang dikatakan oleh Datuk Seri Zahid tadi, kementerian-kementerian semua nak banyak, tapi sekurang-kurangnya semua orang dapat penambahan daripada setiap agihan yang diberikan. Jadi ini yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan, dan dengan itu saya kira banyak lagi yang perlu kita beri tumpuan, khususnya untuk kita pastikan kita dapat memulihkan ekonomi kita. Dan sektor peladangan ini insya-Allah akan terus menyumbang untuk mengembangkan pendapatan negara kita yang akhirnya akan dapat memberi balik kepada kesejahteraan rakyat. Jadi itulah saya kira rumusan yang saya dapat beri, tapi nanti saya akan agihkan segala detail kepada rakan-rakan media, statement kita yang lebih detail nanti. Terima kasih.
Yeah. As agreed during our joint mission dengan Indonesia to Belgium, we have formed what we call joint task force. The task force between EU and also Malaysia and Indonesia. The first meeting was held in Indonesia. The second meeting supposed to be held in November, but now it's postponed in December. So that task force will determine. But for now, inshallah, I think we should be there. And what we want, number one, is for them to recognize our MSPO to be part of the due diligence process. Number two, if there won't be any rating of countries in terms of whether it is high risk, standard, or even low risk. But of course, for now, they say Malaysia should be standard, which means we are not low risk country. So that is a good signal from the from EU side. But whatever it is, I think the negotiation is still ongoing, and the December will determine what will be next course of action. And hopefully there'll be positive result coming out from the December meeting. Sarawak dan Sabah masing-masing dapat peningkatan lebih kurang 1 bilion, 6.5 bilion untuk Sabah, 5.5 bilion untuk Sarawak. Yang tu hanya untuk geran tahunan, belanjawan tahunan. Kalau kita bandingkan dengan tahun-tahun yang lepas, memang berlaku peningkatan. Yang lebih utama ialah kita kena fokuskan dari segi pelaksanaan. Walaupun peruntukan ada, kalau pelaksanaan tak efisien, maka peruntukan itu tak akan turun ke bawah. Jadi itu yang patut difokuskan dalam belanjawan ini. Sebab itu salah satu fokusnya ialah dari segi perkhidmatan. Yang kedua ialah sudah di apa yang peruntukan di bawah 122D, iaitu 300 juta untuk Sabah, 300 juta untuk Sarawak sudah pun dimuktamadkan. Dan insyaAllah nanti yang lain-lain akan dirunding semula dari segi formulanya dan sebagainya. Yang ketiga, baru diluluskan dalam sesi ini di Dewan Rakyat ialah wakil Sabah dan Sarawak dalam lembaga hasil dalam negeri. Dan proses ini akan berjalan di Dewan Negara. Bila diluluskan, maka ianya menjadi undang-undang. Tapi dari segi pentadbiran, wakil Sabah dan Sarawak sudah pun ada dalam lembaga hasil dalam negeri. Juga diumumkan tadi dari segi Sarawak, di mana dipersetujui untuk Sarawak membina hospital kanser di Kuching. Yang tu diumumkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan satu lagi perundingan untuk Sarawak mengambil alih Pelabuhan Bintulu dan juga Rural Air Service ataupun pengangkutan udara luar bandar. Yang tu dalam peringkat perundingan. Itu semua akan dirundingkan dalam jawatankuasa MA63. Dan Sabah banyak juga dah diumumkan tadi. Dan insyaAllah saya kira MA63 berjalan lancar dari segi apa yang telah direncanakan. Dan insyaAllah kita akan dapat melaksanakan apa yang dihasratkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyegerakan apa saja yang telah dipersetujui di bawah MA63. Windfall tax walaupun tak diambil, tapi apa yang salah satu difokuskan ialah tax supaya siapa yang menggunakan mechanization dan automation, di situ yang akan diberi insentif supaya kita akan beralih tidak lagi bergantung dengan pekerja-pekerja asing, tapi kita akan automatekan ataupun menggunakan mekanisasi dalam industri peladangan. Yang tu akan diberi lebih banyak insentif.